Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alif Hakimi bin Fairul Azad. Saya lahir 24 September 2002 di KPJ Johor Specialist Hospital. Okay, yang tadi korang nampak tu, itu adalah mak ayah saya. Dua-dua lahir di Johor Bahru dan saya juga lahir di Johor Bahru. Saya mempunyai 4 orang adik-beradik termasuk saya dan saya yang nombor 2. Dulu, semasa saya bersekolah rendah, saya bersekolah di Sekolah Temenggung Abdul Rahman 1. Dan apabila saya sekolah menengah, saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Johor Bahru dan mengambil jurusan Mechanical Engineering. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Hidup aku bagai mimpi. Bayang sudah ku